Bertemu kembali bersama saya Zawaz Yusof dalam rentasan berita dan antara paparan utama edisi 829. Akuntabiliti kerajaan terjejas. Sentimen kaum dimanipulasi. Busu ikan mula di kepala. past sepatutnya cermin diri sendiri Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu Muhammad Rafiq Muhammad Abdullah menegaskan pihak yang membuka pintu untuk negara asing mencampuri urusan domestik tanah air adalah seperti menggadai kedaulatan negara. Beliau berkata demikian ketika mengulas kenyataan 90 ahli parlimen dari negara Thailand, Indonesia, Timor Leste, Kambodia, Filipina, Singapura dan Myanmar yang meminta agar parlimen dibenarkan untuk terus berfungsi tanpa sebarang sekatan. Dalam kenyataan mereka, 90 ahli parlimen negara berkenaan menyatakan kebimbangan mereka bahawa kuasa yang luas pemerintah Malaysia di bawah keadaan darurat sekarang ini berisiko merosakkan landasan demokrasi Malaysia dan membuka pintu untuk memungkinkan pelanggaran hak asasi manusia. Mahmoud Rafiq juga mendakwa sejak dari dulu lagi memang ada ahli politik pembangkang yang suka membawa campur tangan asing ke negara kita. Kalau ada sesiapa yang sengaja menjemput orang luar masuk campur dalam urusan kita maka ini adalah satu tindakan terdesak. Apa sahaja perbezaan kita jangan sampai menjual negara kepada orang politik asing. Ujarnya seperti di petik portal Backbencher. Perikatan Nasional PMBBCPortal.com Sementara itu, Ketua Penerangan PAS Pusat Kamar Zaman Muhammad dalam satu kenyataan melahirkan kekesalan dengan laporan Malaysia Kini yang didakwanya cuba mengelirukan rakyat. Bilangan 90 ahli parlimen yang disebutkan adalah salah kerana 25 daripada mereka yang menandatangani bukanlah ahli parlimen tetapi merupakan mantan ahli parlimen. Kenyataan ini juga tidak mewakili pendapat kerajaan negara-negara tersebut tetapi sekadar mewakili pendapat ahli parlimen pembangkang mereka. Katanya di Parti Harakat Daily. Seperti Muhammad Rafiq beliau juga membangkitkan perihal gesaan itu datang daripada kumpulan ahli parlimen di bawah ASEAN Parliamentarians for human rights atau APHR yang dipengerusikan oleh Charles Santiago ahli parlimen DAP adakah ini juga satu petanda bahawa tindakan ahli-ahli parlimen pembangkang negara-negara tersebut didorong oleh ahli parlimen pembangkang negara kita yang mahu mengkritik dan mencemarkan imej kerajaan sahaja kata beliau kita setuju bahawa setiap portal berita walau apa sekalipun kecenderungan politiknya tidak cuba mengelirukan rakyat dan menjaga etika pemberitaan terutamanya di waktu darurat ini termasuk harakah daily. Namun tidak benar hanya pihak pembangkang yang gusar dan mengkritik penggantungan parlimen. Timbalan Speaker Dewan Rakyat Datuk Seri Azali dan Osman Said turut menyentuh perkara yang sama dalam surat yang dihantar kepada Peguam Negara Tan Sri Idrus Harun dan salinan kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Datuk Takayuddin Hassan dan yang di-Pertua Dewan Rakyat Datuk Azhar Azizan Harun. Dalam suratnya, beliau memohon Peguam Negara mempertimbangkan penggantungan Jemaah Menteri dan hanya kementerian relevan sahaja perlu berada dalam Kabinet Darurat Khas. Perkara 43-3 Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan bahawa Jemaah Menteri hendaklah bertanggungjawab secara bersama kepada Parlimen. Saya tekankan di sini bahawa pertanggungjawaban Menteri adalah mustahak dalam sistem berparlimen oleh sebab ia memastikan accountability kerajaan kepada Parlimen dan secara langsung atau tidak langsung kepada ada para pengundi. Namun kata asalnya situasi sekarang ini membuatkan cabang eksekutif secaraolah-olah mentadbir secara bebas dalam hal ehwal negara dan tidak dipertanggungjawabkan kepada parlimen. Malangnya dengan penggantungan parlimen tiada ruang untuk pertanggungjawaban jemaah menteri dan menteri secara berasingan. Ahli parlimen Pengerang itu berkata kabinet darurat khas boleh dibenarkan untuk berfungsi dengan kuasa yang terhad sehingga darurat dibatalkan ucarnya sebuah jawatan kuasa parlimen khas bipartisan yang terdiri daripada ahli parlimen dari kerajaan dan pembangkang boleh diwujudkan dengan dipengerusikan yang dipertua Dewan Rakyat ia antara lain meletakkan tanggungjawab kepada menteri serta melaksanakan semak dan imbang yang amat diperlukan tegasnya. Azarina juga mengingatkan peguam negara bahawa hampir semua negara lain termasuk yang mempunyai kadar kes jangkitan Covid-19 lebih tinggi daripada Malaysia tidak menggantung parlimen. Sebaliknya negara seperti United Kingdom melaksanakan pengubahsuaian teknikal dan prosedur supaya persidangan parlimen dapat dijalankan dengan selamat dan berkesan. Bila mempersoalkan bagaimana badan eksekutif akan dipertanggungjawabkan untuk keputusan yang dibuat jika parlimen tidak boleh memainkan peranan utamanya iaitu memastikan perlembagaan berfungsi. Nah, pengampu Muhyiddin Yassin nak kata apa lagi? Hakikatnya pergantungan parlimen menyebabkan pemandulan badan perundangan. Bukan Jom Channel yang berkata begini. Timbalan Speaker Dewan Rakyat yang kalian lantik yang berkata. Kenapa masih tak nampak? Perdana Menteri Teber Atap Tan Sri Muhyiddin Yassin memberi amaran supaya rakyat Malaysia berwaspada terhadap manipulasi sentimen kaum oleh ahli-ahli politik. Beliau berkata demikian pada Majlis Pelancaran Secara Maya Dasar Perpaduan Negara dan rangka tindakan Blueprint Perpaduan Negara 2021-2030 baru-baru ini. Pelaku politik yang cuba menaikkan saham politik masing-masing melalui eksploitasi perasaan kaum hendaklah kita elakkan. Kerajaan juga tidak akan sekali-kali berkompromi dalam perkara yang boleh mengganggu gugat perpaduan negara. Berpegang kepada prinsip inilah Kementerian Perpaduan Negara telah diwujudkan bagi menggalas tugas berat memastikan agenda perpaduan nasional dijayakan tegasnya. Mohidin berkata dalam tempoh negara berdepan wabak COVID-19 ramai rakyat Malaysia telah menunjukkan sifat empati antara satu sama lain kita perlu terus menyuburkan sifat empati ini dalam usaha kita hendak memahami isu-isu kaum dari perspektif yang lebih seimbang dan menyeluruh seperti beberapa negara berbilang kaum yang lain Kadangkala kita hanya melihat isu kaum dari sudut kaum atau kumpulan tertentu, kata Muhyiddin. Beliau percaya perspektif ini perlu diperbaiki secara menjadi lebih seimbang dan holistik dan harus dipupuk melalui sistem pendidikan dan media. Beliau memuji rakyat Malaysia berjiwa patriotik kerana bersatu hati berjuang memerangi musuh yang tidak kelihatan. Kita patriotik kerana kita inginkan keharmonian dan idamkan perpaduan dalam negara yang kita cintai. Tahniah rakyat Malaysia atas perpaduan ini katanya. Muhyiddin menyeru semua pihak mesti sentiasa membetulkan niat dan memperkasa usaha bersama untuk memastikan Malaysia kekal sebagai sebuah negara yang kukuh teras perpaduannya bukan sahaja untuk generasi masa kini tetapi demi masa depan anak cucu kita apabila Muhyiddin memberikan amaran kepada rakyat Malaysia untuk berhati-hati dengan ahli-ahli politik yang memainkan sentimen perkauman demi kepentingan politik peribadi mengatakan yang perkara ini menjadi cabaran dalam negara dengan penduduk yang berbilang kaum semua rakyat Malaysia melihat beliau sebagai contoh utama perkara ini Sindir Ahli Parlimen Iskandar Putri Lim Kit Siang dalam catatannya di Rokat Kini beliau mencabar Muhyiddin sama ada sudah bersedia untuk memimpin rakyat Malaysia di seluruh negara dengan mengisytiharkan yang beliau pertamanya adalah rakyat Malaysia. Ini supaya semua rakyat Malaysia dapat mengatakan yang mereka juga pertamanya rakyat Malaysia dan kemudian Melayu, China, India, Kadazan ataupun Iban. Pada 31 Mac 2010 ketika masih menyandang jawatan timbalan Perdana Menteri dalam barisan nasional beliau dipetik sebagai berkata saya adalah Melayu terlebih dahulu tetapi tidak bermakna sebagai Melayu saya bukan rakyat Malaysia. Mana boleh saya kata saya rakyat Malaysia terlebih dahulu dan Melayu di tempat kedua. Semua orang Melayu akan bidah saya dan ini tak betul lah apa Malaysia kini Mujahidin berkata demikian sebagai reaksi kepada cabaran Kit Siang untuk menyatakan sama ada dia adalah Melayu atau rakyat Malaysia terlebih dahulu. Untuk rekod pada 18 Mac 2010, Kit Siang mengisytiharkan di dalam parlimen bahawa beliau pertamanya adalah rakyat Malaysia dan keduanya beliau adalah orang Cina. Saya masih berpegang kepada kedudukan saya 10 tahun yang lepas bahawa saya seorang Malaysia yang percaya bahawa dia adalah pertamanya rakyat Malaysia dan kemudiannya seorang Cina tidak menjadikan beliau kurang Cina. Saya juga bagi seorang yang percaya bahawa dia adalah pertamanya rakyat Malaysia dan kemudian Melayu, India, Kadazan ataupun Iban tidak menjadikan mereka kurang Melayu, kurang India, kurang Kadazan ataupun kurang Iban berbanding dengan orang lain. Tegas Kit Siang. Seperti kata pepatah Inggeris, you have the ball at your feet. Atau sekarang bola di kaki anda, Muhyiddin. Buktikan apa yang anda seru untuk dihadam oleh rakyat Malaysia dalam ucapan di Majlis Pelancaran Dasar Perpaduan Negara dan rangka tindakan blueprint Perpaduan Negara 2021-2020 itu benar. Atau adakah anda sekadar mahu menyindir UMNO? Rakyat Malaysia tahu di negara ini siapa yang memanipulasi sentimen kaum demi politik. Selepas hanya setahun, Pakatan Harapan memerintah negara ini Indeks Persepsi Rasuah atau CPI untuk Malaysia pada tahun 2019 berjaya menduduki tangga ke-51 daripada 61 pada tahun 2018 dan 62 pada tahun 2017. Itulah indikator yang jelas bahawa keyakinan masyarakat antarabangsa ke atas negara kita telah berbeningkat. Justru tidak keterlaluan jika bekas Timbalan Menteri Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri Muhammad Hanifah Maidin berkata beliau sesungguhnya percaya pada masa itu Kerajaan Pakatan Harapan sedang berada di landasan yang betul untuk memulihkan imej negara khususnya imej negara ini daripada gelaran sebagai negara perasuah. Jangan lupa, pada tahun 2017, Jeff Sessions yang ketika itu peguam negara Amerika Syarikat dalam rumusan sasatannya ke atas One Malaysia Development Berhad, One MDB pernah berkata, ini adalah kartokrasi yang paling teruk Menurut Hanipa, kejayaan Pakatan Harapan amat digeruni oleh busuh politik parti itu. Ini kerana kejayaan Pakatan Harapan memungkinkan parti-parti politik yang bergayut pada politik perkauman dan agama yang sempit akan menjadi terus tidak relevan dan mungkin akan berstatus nota kaki sahaja pada masa hadapan katanya. Lalu pihak-pihak yang risau tentang survival politik mereka itu mula mencerit dengan amat lantang isu-isu perkauman dan agama sempit ibarat tanpa had dan sempadan maka diciptalah satu naratif palsu. Kononnya Islam dan Melayu terancam bawah kerajaan Pakatan Harapan. Sedangkan hakikatnya kedudukan dan survival politik mereka yang sedang terancam pada ketika itu dan berisiko terpupus atau hanya bersetes seperti surat khabar lama tegas Hanibah. Mereka akhirnya berjaya merampas kuasa menerusi langkah syaratan pada Februari tahun lalu. Namun naratif untuk menjaga Islam dan Melayu serta menyelamatkan negara itu ternyata palsu semata-mata. Indeks persepsi rasuah Malaysia jatuh merudum ke tangga 57 pada tahun 2020. Lalu data-data lain yang menyokong potensi kepada kemajuan negara turut merudum sekali. Menurut Persidangan Perdagangan dan Pembangunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNCTAD, pelaburan asing langsung FDI Malaysia bagi tahun 2020 turun 68% berbanding penguncupan purata rantau ASEAN 31% dan global pula 42%. Pada bulan Disember tahun lalu Fitch Rating menurunkan penarafan kredit Malaysia daripada A- kepada BBB+, menjadikan negara ini lebih sukar untuk membuat pinjaman. Sementara itu, Fitch Solutions telah menyemak semula ramalan pertumbuhan KDNK 2021 menjadi 10 1% daripada 11.5% sebelumnya. Pekerjaan dan gaji cenderung sekali lagi berada di bawah tekanan yang kuat kali ini dengan ruang lingkup sokongan fiskal yang lebih rendah memandangkan keuangan kerajaan sudah tegang dan hampir dengan had hutang yang meningkat sebanyak 60% daripada KDNK katanya. Sesungguhnya tidak ada pelabur yang akan datang jika negara gagal menangani rasuah. Akhbar Sina Harian memetik Ahli Institut Integriti Kebangsaan Tan Sri Lee Lam Tai sebagai berkata perang menentang rasuah tidak dapat dimenangi dalam sekelip mata. Sebaliknya ia memerlukan usaha, komitmen serta kecenderungan yang berterusan. Sudah tentu, rasuah merupakan kesengsaraan yang memberi kesan buruk kepada rakyat dalam pelbagai cara. Katanya seperti di petik. Menurut Lam Tai, rasuah menyebabkan berlakunya pembaziran pengalihan sumber daya dari yang memerlukan selain hilangnya kepercayaan kepada pihak berwajib. Ternyata, scheme of things yang diamalkan oleh Perdana Menteri Kerajaan Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mengkhianati mandat rakyat hanya melahirkan segerombolan kaki stokrasi yang kita tidak tahu apa pekerjaan mereka sejak setahun lalu. Sejarah akan mencatatkan betapa Malaysia gagal menjadi negara yang ditakbir urus dengan begitu baik kerana pemimpinnya tidak efisien dan tidak ada komitmen untuk menangani rasuah bukti sudah ada di hadapan mata Hari ini dengan lantang naik Presiden Amanah Datuk Seri Mahfuz Omar menyindir peranan PAS sebagai parti Islam di dalam gabungan Perikatan Nasional PN susulan kebenaran peroperasian semula pusat perjudian dan agensi nombor amalan dalam negara ini. Beliau berkata keputusan PAS berdiam diri juga amat mengejutkan. Ekoran tiada bantahan daripada parti itu selepas memasuki hari kedua pembukaan kedai-kedai nombor amalan. Bagi saya ini adalah sesuatu yang mengejutkan semua masyarakat apabila jemaah menteri yang didokongi oleh para ulama dan ketua oleh PAS boleh bersetuju dengan keputusan itu. Ini ekoran daripada tindakan mereka yang tak pernah membantah keputusan kedai-kedai perjudian ini untuk beroperasi semula katanya lagi. Terdahulu, beberapa syarikat nombor amalan mengumumkan membuka semula operasi selepas mendapat kebenaran kerajaan. Sports Toto Malaysia Senia Berhad, Magnum Berhad dan Pan Malaysian Pool Senia Berhad Damacai mengumumkan pembukaan semula itu melalui media sosial dan laman web masing-masing di Facebook Magnum mereka sedang giat melakukan promosi dan mengumumkan jumlah wang tawaran terkumpul kini yang hampir mencecah 16 juta ringgit semua kedai kami dibuka, jangan terlepas cabutan khas kami yang berlangsung pada 16 Februari. Nilai cabutan Magnum 4D jackpot kini hampir 16 juta ringgit sekarang. Tulis syarikat itu. Inilah dia tahap kematangan PAS. PAS merupakan parti yang matang untuk melihat keperluan mengharuskan perjudian dalam negara. Pendek kata hanya Walaun yang layak diperintah oleh Ketua Walaun. Nokta. Sementara itu, Ketua Seri Kandi PKR Terengganu mempertikaikan hak PAS untuk mempersoalkan keputusan 90 ahli Parlimen ASEAN yang mendesak agar Parlimen Malaysia bersidang. Ketua Serikan di PKR Terengganu, Yuslaini Azmi berkata beliau sangat hairan apabila Ketua Penerangan PAS Kamaru Zaman Muhammad mempertikaikan suara MP negara ASEAN yang mendesak supaya Parlimen Malaysia bersidang. Menurut Kamaru Zaman, suara mereka tidak mewakili kerajaan masing-masing. Persoalannya siapa PAS untuk mempertikaikan desakan pemimpin negara luar, tanya Yuslaini. Katanya pak semungkin lupa, kerajaan Malaysia juga mendesak hal yang sama apabila tentera Myanmar melakukan rampasan kuasa. Jadi apabila ada desakan pemimpin negara-negara luar, ini bermakna ketidakadilan sedang berlaku dalam sistem politik negara. Kita mempersoalkan tentera Myanmar yang merampas kerajaan daripada ausan suci. Namun apabila negara kita mempersoalkan negara kita yang tidak membenarkan parlimen bersidang, tiba-tiba kita menyatakan mereka tiada hak pula. Alangkah lucunya kenyataan daripada pemuda PAS ini. Kata beliau dalam kenyataan beliau hari ini. Kamar Zaman dalam kenyataannya sebelum ini menyatakan pelaksanaan ordinan darurat yang dimasyurkan oleh Yang Dipertuan Agong Seri Paduka Baginda menepati garis panduan Pejabat Pesuruh Jaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB serta menyelar tindakan MP Kerajaan dan Pembangkang negara ASEAN tersebut. Mungkin kabar zaman lupa menyebut satu fakta bahawa panduan PBB membenarkan darurat kesihatan tetapi tiada satu negara di dalam dunia ini bertindak menggantung sidang parlimen. Isunya bukan soal darurat. Isunya kenapa parlimen tidak bersidang seperti negara lain walaupun mereka juga mengumumkan darurat. Bagi Yuslah ini, kenyataan ketua penerangan PAS ini dilihat tidak begitu cerdik dan cuba mengelirukan orang ramai. Malah katanya tindakan mempersoalkan status negara Timor Leste sebagai anggota negara ASEAN juga dilihat tidak wajar dan tidak profesional kerana ia hanya akan mengeruhkan hubungan dasar luar Malaysia dengan negara tersebut. Tiada siapa antara kami mempersoalkan darurat. Kami mempersoalkan penggantungan sidang parlimen yang merencatkan sistem demokrasi negara. Timbalan Speaker Datuk Azalina Osman Said juga hairan dengan penggantungan parlimen ini. Bukan sahaja pembangkang, malah di kalangan MP kerajaan hari ini juga turut mempersoalkan perkara yang sama. Dalam kenyataan MP Asan tersebut, mereka menzahirkan pentingnya fungsi parlimen supaya tiada salah guna kuasa dan cubaan merampas institusi demokrasi. Keadaan ini sekaligus menggambarkan negara Malaysia kini menuju kepada sistem negara autoritarian. PAS dari yang muda hingga ke yang tua bangka, semuanya rasa bagus dan pandai belaka. Namun rasanya kalau diam, lagi nampak bagus dan pandainya jika dibandingkan jika anda bersuara. Langsung tidak boleh ditegur rasa kesempurnaan milik mereka sahaja. Inilah orang yang diumpamakan oleh orang tua-tua dahulu. Bodoh tak boleh diajar, cerdik tak boleh ditumpang. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layar reporter jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Terus menjaga SOP untuk sama-sama kita memutuskan rantaian COVID-19. Saya Zafaz Yusof. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam sejahtera.